Aram. Hoi, Aram. Hoi. Apa lu Dam? Hoi, Dam. Aram. Bangun. Aram. Aram. Hoi, Aram. Apa lu Dam? Hoi, Dam. Aram. Bangun. Aram. Lu ada jangan kira ketawa lo. Garing lu bego. Goblok. Goblok. Aram. Hoi, Aram. Napa lu Dam? Hoi, Aram. Hoi, Aram. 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 Hoi, Aram. Napa lu Dam? Hoi, Aram. Hoi, Aram. Aram. Coba aja jangan kita ketawa lo. Garing gue gua. Bodoh. Aram. Hoi, Aram. Napa lu Dam? Hoi, Aram. Hoi, Aram. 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 Hoi, Aram. Napa lu Dam? Hoi, Aram. Hoi, Aram. Lu buat aja jangan kena ketawa lo. Garing lu bego. Bodoh. Aram. Aram. Hoi, Aram. Napa lu Dam? Hoi, Aram. Goblok. Aram. Hoi, Aram. Apa lu Dam? Hoi, Aram. Hoi, Aram. Aram. Lu buat aja jangan ikutan ketawa lo. Garing lu bego. Anjing. Ogok. Bodoh. Huh? Hoi, Aram. Napa lu Dam? Aram. Hoi,
sekarang. Kenapa lu udah kebak? Hoi, Adam. Lu pada jangan ikutan ketawa lo. Garing lu bego. Bodoh. Adam. Hoi, Adam. Nawar nambah. Hoi, Adam. Hoi, Adam. Adam. Lu pada jangan gila ketawa lo. Garing lu bego. Kodok. Bro. Adam. Hoi, Adam. Kenapa lu udah mbak? Hoi, Adam. Hoi, Adam. Panggil. Adam. Lu pada jangan kena ketawa lo. Garing gue gua. Adam. Hoi, Adam. Kenapa lu udah mbak? Hoi, Adam. Hoi, Adam. Panggil. Adam. Adam. Hoi, Adam. Kenapa lu udah mbak? Hoi, Adam. Hoi, Adam. Adam. Gila ya. Si anjing. Lu pada jangan gila ketawa lo. Kenapa lu udah mbak? Hoi, Adam. Hoi, Adam. Ya, ketawa dulu. Ketawa dulu. Adam. Lu pada jangan gila ketawa lo. Tino, Tino, batu berhenti. Bodoh. Adam. Hoi, Adam. Kenapa lu lembah? Hoi, Adam. Adam. Panggil. Panggil. Adam. Hoi, Adam. Kenapa lu lembah? Hoi, Adam. Hoi, Adam. Adam. Ketawa lo. Jangan kita ketawa lo. Garing lu bego. Kodok. Kodok. Adam. Hoi. Adam. Hoi.
Pakai malper udah. Woi, kamu. Adam. Mau. Adam. Gua bunga. Lumayan jangan kita. Adam. Woi, Adam. Apa lu udah? Woi, Adam. Panggil. Adam. Thank you.